Okey, inilah suasana di subuh hari di Forest City. Kita dah ambil subuh, dah mandi, dah siap. So, sekarang belum pukul 6.30 lagi. Kita turun bawah untuk breakfast dulu. Awal pula itu ada 5 minutes before diorang can let us go in for breakfast. Breakfast buka pukul 6.30 started, now it's only 6.24 or 6.25. Jadi so, pagi ni dia ada steam dim sum dengan buns, ada yang tofu. Alright, panaskan. Okay, then plain porridge condiment. Okay, this is the condiment. Okay. Ada nasi goreng, mee goreng, ada roti canai juga, ada dal, ada gulai kambing, brother. Ayam dengan sambal, nice. Buah. Salad. Oh, ada pastry. Okay, nice. Breakfast is very nice. Ada americano, orange juice, okay. Kita ada lemak, nasi goreng, mee, ayam, kambing gulai, okay. Sudah so, bercampur-campur. Okay, selamat berbreakfast. Baru 7:35.
bunker, tapi bunker dia macam tepi pantai. Bawa dekat bunker dia. Rough. Tengok kaki aku. Ha, tenggelam tu putih tu. Lekat. So this is the challenge. Dekat dia punya green eh. Tengok dia punya contour. Bukit-bukit. Very challenging. Ni bola dekat apron. Jangan ingat lah nak pakai, nampak tu. Dia tak gerak. Kan sebab dalam ni melekat bola.